Cak. Hai, assalamualaikum semua. Saya adalah Cikgu Rai. Cikgu MX PTDI. Okay, so hari ni kita nak belajar topik index. Index bab 4. Index bab 5, minta maaf. Bab 4 silibus baru KSSM dan bab 5 silibus last year untuk budak form 5 bab 4 lah. So, topik besarnya adalah indeks dan logaritma. Okay, tapi sebelum tu, saya nak minta korang share dulu video ni dengan kawan-kawan korang. Pergi follow page FB, FB page nak score SPM. Ha, saya tulis balik. Nak score SPM. Okay. Lepas tu, follow IG PTTI. Tak perlu, dah follow belum? Ha, okay. So, daripada dekat sini dan page ni akan ada banyak video lah untuk rujukan kamu semua, okay? So sebelum sebelum saya start, dah share lah. Tolong bagi tahu saya video clear tak? Dengar tak? Tolong bagi tahu saya sekejap, saya check sekejap. Okay tak? Okey ke? Tak nampak. Okey tak video? Dengar tak? Ke tak dengar? Kalau tak dengar, tolong beritahu saya. Okay, so saya rasa lama sangat lah. Jom kita start. Okay, so kita nak belajar indeks dan logaritma. Ni tajuk besar dia. Okay, tapi untuk hari ni kita hanya akan sentuh tentang indeks. Okey, dan kalau silibus baru dia akan ada lagi satu kat tengah ni, dia tulis cert. So KSSM dia akan belajar indeks, cert dan logaritma. KBSM dia akan belajar indeks dan logaritma. Jadi dua-dua, tingkatan 4 dan tingkatan 5 boleh belajar indeks ni eh. Okey. So soalan, saya nak terus pergi bagi awak soalan dan daripada soalan saya tunjukkan cara nak buat eh. Okey, soalan pertama. Dia ada kuasa dekat nombor tu. Okay, dia bahagi, dia darab, kan? Susah tak? Okay je, terima kasih. Alright, okay. So macam mana? Tapi apa yang sama sekarang ni? Yang sama sekarang ni adalah nombor 3 ni. 3 ni sama. Okay, so nak jawab soalan ni, kita kena ingat balik basic. Basic iaitu formula. Formula dia iaitu A, M darab dengan A, N. Kita akan dapat AM tambah N. Okay, so darab asasnya sama, kuasanya lain, kita boleh tambahkan kuasanya. Okay, lagi satu, kita ada AM bahagi AN, kita akan dapat AM tolak N. Okay, so sekarang yang tengok kat sini, dulu ada darab, ada bahagi pun ada. Mana bahagi? Ha, ni pecahan ni, pecahan ni bahagilah. Okey, so apa yang kita kena buat adalah ni dua kita setakat yang atas ni dulu. Dua yang atas ni, ni bentuknya sama kan? Dia punya asas ni adalah asas nama dia. Ni indeks contohnya 3 kuasa N, ini adalah asas. Yang ni adalah kuasa.
Okay, so asasnya sama, kuasanya yang berbeza kan? Okay, so kita gabungkan dia. Maksudnya bila dah harap, kita gabungkan dia. Bila dah harap, gabung, dia akan jadi 3, 2N tolak 1 tambah dengan N tolak 3 tambah. Okay, so ini bahagilah kan? 3 kuasa 3N tolak 2 kan? Okay, kita balik. Okay, tengok ni. Yang ni dah tinggal 1, ini dah tinggal 1, root nombor 3 ni. Kan? Okay. So, bila macam ni, dia bahagi, dia akan jadi tolak. Jadi, kita gabungkan 3 ni, kita tolakkan dia. 3 kuasa 2N tolak 1 tambah N tolak 3. Okay. Tolak kan saya cakap tadi? Tolak 3N tolak 2. Betul ke? Tak betul eh? Macam nak tahu betul? Macam nak betul kan? Okay, sebab bila dia buat ni atas, ni semua ni yang kita akan tolak kan? So, kita kena buat bracket. Kalau tak buat bracket, salah. Inilah masalah careless. Student selalu careless kat sini. Dia selalu macam, dia terus, okay, ni atas, dia buat negatif dekat 3N, dia lupa dekat belakang ni. Haa, macam tu. Okay? So, yang ni, kita darab ke dalam. Kita akan dapat 3 kuasa 2N tolak 1 tambah N tolak 3. Ataupun kita boleh je simplifykan dia 2N tambah N, 3N tolak 4. Okey, tolak 3N tambah 2 kan. Jadi kita akan dapat 3 kuasa 3 tolak 3. Ni akan automatik hapus. Negatif 4 tambah 2, negatif 2. Jadi kita akan dapat 1 per 3 kuasa 2. Okey, 1 per 3 kuasa 2 sama dengan apa? 1 per 3 kuasa 2 sama dengan 1 per 9. Ini jawapan dia. Okey, senang eh? Maksudnya nampak macam complicated awalnya. Last sekali jawapannya adalah 1 per 9. Okey? Okey, jom. Saya bagi soalan lain pula. Okey, apa titik ni? Selalu macam, cikgu apa tu? Titik kan? Ha, titik tu titik perpuluhan ke? Bukan. Titik ni adalah darab. Okey, tapi dalam bentuk titik. Okey, kalau untuk yang ni, kita akan guna formula. Okey, tadi kita ada formula. Saya tulis balik tadi. A kuasa M darab A kuasa N sama dengan AM tambah N. Okey. A kuasa N bahagi A kuasa N, kita akan dapat AM tolak N. Okey. A darab M, A kuasa M darab B kuasa M, kita akan dapat apa? Kenapa saya tunjuk ni? Apa beza atas ni dengan bawah? Okey, beza yang atas dengan bawah adalah kepada ni, yang tengah ni. Okey. Beza dia adalah yang ni yang sama adalah dia punya asas. Yang bawah yang sama adalah dia punya kuasa. Jadi bila asas sama, kita gabungkan asas. Bila kuasa sama, kita gabungkan kuasa. Okay? So yang ni dia akan jadi A darab B kuasa M. Boleh? Okay, nampak beza dia? Gabungkan asas, dapat A ni lah. Gabungkan kuasa, M ni disatukan. Okay? So dekat sini, kuasanya yang sama, asasnya lain. Okey, jadi kalau kuasanya sama, kita gabungkan kuasa. Kita akan dapat 3 darab 2 kuasa X sama dengan 36 X tolak 2. Okey, 3 darab 2 berapa? 6X sama dengan 36. Okey, 36 ni boleh tukar 6 kuasa 2. 6 kuasa 2 X tolak 2. Okay, make sure letak bracket. Kalau tak letak bracket, awak macam ni salah lah. 2X tolak 2. Ni pun careless mistake. Ya, tak nak.
Okay, so bila kita tukar je dia bentuk macam ni, bentuk index, make sure buat bracket. Okay, bracket x tolak 2 contoh. Okay, so bila 6 ni sama, ni seorang, kita boleh potong. Potong dan kita samakan x sama dengan, okay, 2 darab x, 2x, 2 darab 2, 2 darab 2, 4. Tapi dia negatif, so negatif 4. Okay, jadi kita akan dapat, okay, x, 2x tolak x sama dengan 4. Jadi x sama dengan, x sama dengan 4. Okay, so itu dia. Alright, so next, saya bagi lagi soalan. So yang ni pun, yang ni pula lain. Ni lain ni. Tadi kan? Tadi semua sama. 3, 3, 3. Ha, ini lain. Yang ni dalam bentuk. Ha, tadi beza dengan tadi. Tadi adalah asas sama. Ha, kuasa lain. Yang ni asas lain, kuasa sama. Yang ni dah bercampur-campur. Ha, macam mana? Okay. So kita tengok sekejap. Okay. 3. 3. Okay, kita tengok yang paling asas yang paling rendah adalah 3 sekarang ni. Okey, 9 kita boleh tukar jadi 3. 3 kuasa 2, 9. 27, 3 kuasa 3, 27. Ah, kena hafal lah. Kita punya kuasa-kuasa kan? Ah, 2 kuasa berapa? 2 kuasa 2 berapa kan? Okey, kena hafal yang simple, yang basic ni kena hafal. Okey. So, tukar yang ni dia akan jadi 3 kuasa x tambah 2. Darab 3 kuasa 2. Okey, jangan lupa bracket. X tambah 1 sama dengan 3 kuasa 3 bahagi 3 kuasa 1 tolak X. Okey. Okey. So yang ni darab, yang ni bentuk bahagi. Okey, yang ni adalah bentuk atas ke bawah. Ini adalah bentuk kita punya atas sama eh. So dia adalah bentuk yang atas, bukannya yang kuasa sama. Okey, so atas kita boleh gabungkan asas yang sama ni, dia akan jadi, okey, gabungkan asas yang sama dia akan jadi 3 kuasa x tambah 2 tambah 2 darab x apa? 2x, 2 darab 2, 2. Okey, alamak. Bawahkan sikit eh. Okay ke semua? Alright ke? Clear? Tak ada masalah audio kan? Okay. Alright, so dia sama dengan, okay, yang ni pun, ni adalah bahagi. Ni ada 3 dan 3. Bahagi dia akan jadi, tadi saya tulis A kuasa M bahagi A kuasa N sama dengan A, M tolak N. So dia jadi tolak. So tolak dia akan jadi 3 kuasa 3 tolak 1 tolak X. Betul ke? Ha, tadi boleh cakap. Tak betul eh? Dia kena buat bracket. Okey, buat bracket. Bracket 1 tolak X. Tutup bracket. Okey, lepas tu jangan lupa kembangkan. Kembang. Kembang. So, 3 kuasa 3 tolak 1. Sorry. 3 kuasa 3. 3 tolak 1 tambah X. Alright, okay. So ini dia akan jadi 3 kuasa X tambah 2X, 3X, 2 tambah 2 jadi 4. Alright, okay. So ni tunggal, bila dia tunggal kita boleh potong. So bila potong kita akan dapat 3X tambah 4 sama dengan 3 tolak 1, 2 tambah X. Alright, okay, 3X tolak X
Okay, 2 tolak 4 pindah-pindah. So kita dapat 2x sama dengan negatif 2, x sama dengan negatif 1. Nampak ke? Alright, okay, soalan seterusnya. Okay, nampak eh? Alright. Soalan seterusnya. Jom kita tengok. Senang tak? Senang. Alright, okay, jom sambung. Okay, so sekarang ni semua lain. Dia tak ada sama dengan. Semuanya. Okay, tapi kita boleh tukarkan dia jadi asas 2 kan. 4 boleh tukar jadi 2 kuasa 2. 16 kita boleh tukar jadi 2 kuasa 4. Okay, so tukarkan dia 2 kuasa 2. Jangan lupa bracket 2 tolak N darab 2 kuasa 4 N tambah 1 bahagi 2 kuasa 2 N tambah 3. Okay, so bila dah nampak dia sama, rasa lega kan. Macam apa? Okay, nampak dah. Dia adalah sama asas. Sama asas kita boleh gabung. Okay, so gabungkan. Okay, gabung. So kita akan dapat 2. Okay, 2 darab 2, 4. 4 tolak 4 dan 4 2 darab N dan kita jadi 2N tolak 2N. Okay, tambah 4 darab N, 4N, 4 darab 1 tambah 4. Okay, lepas tu dia bahagi. Ni tadi kita buat yang tambah. Dia bahagi, dia akan jadi tolak. So kita boleh terus je tolak. Okay, tolak 2N tambah 3. Jangan buat kesilapan yang sama. Bukan tambah, kita buat bracket. Ni bila kita bawa ni atas, dia akan terus tolak semua sekali. So 2N tolak 3. Okay, so bila kembangkan dia akan jadi negatif 2N. Tambah negatif 2N tambah dengan tolak, dia akan jadi tolak lah dekat sini. Okay, saya terus buang bracket ni. Okay, jangan lupa bracket. Okay, so dia akan jadi 2, negatif 2 tambah 4 tolak 2. Potong 4 tambah 4 8, 8 tolak 3 5, 2 kuasa 5 32. Senang lah. Senang sangat lah soalan saya bagi ni. Kan? Okay, jom kita tengok soalan seterusnya. Saya bagi lagi. Oh, terpadam. Tak ada formula. Tak apalah kan, korang pun dah power dia ni. Formula ni. Okay, so kita tengok. Nombor 5. So ini soalan seterusnya. Okey, jap. Macam nak tukar ni asas ni ada macam asas ni. Tak ada yang sama lah. Tak ada yang sama kan asas lah. Kan? Okey, tapi apa yang kita boleh buat adalah kita boleh pecahkan 6. Pecahkan 6. 6 sama dengan apa kita boleh pecahkan? Kita boleh jadikan dia 2 darab
3. 2 darab 3, 6. Okey, kenapa tukar 2 darab 3? Kenapa tukar 2 darab 3? Tukar 2 darab 3 sebab apa? Sebab dalam persamaan. Dalam soalan ni ada nombor 2 dan nombor 3. So, bila kita tukarkan dia dalam dalam bentuk 2 darab 3, kita boleh kaitkan. Okey? So, 2 darab 3. Kuasa 3N tambah 2 darab 2. Kuasa 1 tolak 3N. Okey. Bahagi 3 kuasa 2 tambah 3N. Okey. Okey. So, 3N tambah 2 ni, bila kita tukar bentuk 2 darab 3 ni, 3N tambah 2 ni adalah kepunyaan kedua-dua ni. Okey, kepunyaan untuk 2 dan kepunyaan untuk 3. Jangan tersalah, jangan tiba-tiba tulis 2 darab 3 kuasa 3N tambah 2 je. Tak boleh. Jangan lupa 2 ni pun, ni ada king dia, dia ada crown dia. So dia crown kepada nombor 3 dan dia crown kepada nombor 2 juga. Okey, sekarang ni tulis sebalik dulu. 2 kuasa 3N tambah 2 darab 3 kuasa 3N tambah 2 darab 2 kuasa 1 tolak 3N bahagi 3 kuasa 2 tambah 3N. Alright. Okay. So, kita nampak dia yang sama ni. 2 ni sama. Okay. 3 ni sama. Okay. Sama. Okay. So, bila yang sama kita boleh buat apa? Asal sama kita boleh buat apa? Kita boleh gabungkan. Okay. So, gabungkan 2. 2. Okay. So, 2 dengan 2 kita akan dapat apa ni? 2 kuasa 3N tambah 2. Okay. 2 dengan 2 ni apa? Dia berdarab ni. Ni darab ni. Okay. Dia berdarab. So, berdarab dia akan jadi tambah. So, tambah 1 tolak 3N. Okay. Lepas tu dia darab dengan 3 kan? 3 kuasa 3N tambah 2. Okey. Yang bawah ni dia bahagi juga dengan 3. So ni atas dengan bawah ni kita boleh gabungkan 3 ni. Okey. So gabung dia akan jadi tolak. Tolak apa tu? 2 tambah 3N. Jangan lupa bracket. Ni atas dia akan jadi bracket. 2 tambah 3N. Okey. Okay girl, semua okey? Alright, okay, so semua ni kita dah buat di atas. Okay, bila buat di atas, kita simplifykan dia. Ni apa benda panjang ni? 3N tolak 3. Okay, tarik. 2 kuasa 3. Okay, darab 3. Okay, ni dia akan jadi apa? Bila dia darab, dia akan jadi negatif 2 tolak 3N. Tolak. Kan, tadi saya darabkan negatif dengan 2, darab negatif dengan negatif juga positif 3 tadi. So, negatif dan positif jadi negatif. Okay, so 3N tolak 3N boleh potong dan 2 tolak 2 1, kosong. 2 tolak 2, kosong. Okay, kosong. 3 kuasa kosong. Alright. Okay, tak nampak dah. Kejap kan. Okay. So, tak dapat dah. Okay, so sebenarnya 2 kuasa 3 adalah 8. Darab. Okay, 3 kuasa kosong berapa? 3 kuasa 1, 3. 3 kuasa kosong, guna kalkulator dapat 1. 3 kuasa kosong adalah 1. So, 8 darab 1, jadi kita akan dapat 8 jawapan dia. Okay? Mudah tak? Okey, soalan seterusnya nombor 5, nombor 6. Ada saya je nampak. Sorry. Okey. 27. Kuasa 2x tambah 1. Okey. Okey. So, untuk soalan ni,
Okey, kita ada nombor 3, nombor 1, nombor 27. So nombor 1 kita boleh dia dia index tak? 1 kalau kuasa 2 pun 1, 1 kuasa 3 pun 1. Ish, tak kalau nak guna nombor 1. So kita nombor 3. So nombor 3 yang nombor rendah yang kedua kan? Nombor 3. So 3 27 datang daripada 3 tak? Kuasa 3. 3 kuasa 1 2 3. 3 kuasa 3 kan? Dia kuasa 3. Okay, so 3 kuasa 3 kita akan dapat 27. 3 kuasa 2x tambah 1 sama dengan 1. Ini maksudnya apa? Bracket. Tiba-tiba je 3 kuasa 3 bracket ni. Ini adalah darab. Okay, so kalau darab kita boleh buat apa? Kita boleh tambah. Ni asasnya sama. Ni 3, ni 3. Asasnya sama. Jadi kita boleh tambah 3 kuasa 3 tambah 2x tambah 1 sama dengan 1. Cikgu, sama juga. Tak boleh buat apa juga. 1 ni nak macam mana? Ha, 1 ni tadi baru saya cakap 1 sama dengan 3 kuasa 0. Kita dah buat tadi. Okey, apa-apa yang kuasanya 0 adalah 1. 5 kuasa 0, 1. 4 kuasa 0, 1. Okey. So ini adalah 3 kuasa 0. 3 kuasa sifar. Okey, so 3 dengan 3 boleh potong dan kita akan dapat 3 tambah 1, 4 tambah 2x sama dengan 0. Jadi 2x sama dengan negatif 4x sama dengan negatif 2. Kan, negatif 4 bahagi 2. So dapat negatif 2. Okey, kacang lah. Tukar macam tu je. Okey, next kita ada soalan lain pula. Saya bagi lagi. Tengok senang ke susah. Okey, permudahkan. Mana nak permudahkan ni? Ringkaskan, ringkaskan. Betul, kedua tadi. Okey. So, macam mana kita nak ringkaskan ni? Alamak, jap. Tadi darab dua bahagi je. Ni ada tambah tolak lah. Macam mana ni? Okay, so ini advance, level advance. Okay, apa yang kita perlu buat hanyalah kita kena asingkan. Maksudnya bila dia ada tambah, maksudnya dah gabung, kita kena asingkan. Okay, tadi, formula tadi kita ingat balik. A kuasa M darab A kuasa N sama dengan AM tambah N. Okay, yang tadi kita duk, apa kita buat tadi? Kita duk daripada pecah, gabung jadi satu. Pecah, gabung jadi satu. Okey, tapi kali ni daripada satu, kita pecahkan dari dua. Jadi darab. Kita balik. Kita pusingkan proses dia tadi. Okey, dia. Tadi kita ke sana, sekarang kita ke sini. Ke sana, ke sini. Okey. So, yang ni dah jadi 3 kuasa N darab 3 kuasa 2. Okey, saya nak tukar. Tadi kita belajar titik tu maksudnya darab. So, saya nak letak titik lah. Titik tu darab. Okey. Tolak 3 kuasa N tambah 15. Ok, dalam bracket ni pun kita asingkan 3 kuasa N titik
3 kuasa negatif 1. Negatif 1 eh, jangan letak 1, salah. Kalau dia positif, dia kuasa 2. Kalau dia negatif, negatif 1. Okay? Alright, okay. So, apa yang kita perlu buat sekarang ni, masalah ni sekarang dia adalah ni, dia ada negatif dan positif. Okay, bila ada negatif dan positif, awak kena ingat dalam otak awak, operasi tambah tolak, okay, faktor. Okay, bila kita nampak operasi tambah tolak, akan ada pemfaktoran. Itu maksudnya, operasi tambah tolak, faktor. Operasi tambah tolak, faktor. Saya ingat, ini lama yang kali, dia ingat. Kalau ada operasi tambah tolak dekat dalam indeks, nak buat apa? Nak kena faktor. Okay, so kita faktor kan. Okay, macam mana nak faktor kan, kita kena tengok nombor dia. Okay, apa yang sama dekat dalam ni? Okay, yang sama adalah 3N. Okay, jadi yang 3N ni, kita keluarkan dia. Kita faktor kan? Kita keluarkan 3 kuasa N. Okay, selalunya bila saya cakap macam ni, macam cikgu macam mana keluarkan macam tu? Okay, dia punya teori adalah macam ni. Saya ada 2x tambah x. Saya nak faktorkan 2x tambah x. Saya buat apa? Saya akan tengok apa yang sama. Yang sama adalah x. Jadi apa yang saya buat? Saya keluarkan x, saya letak ke depan dan saya ambil apa yang tinggal. Apa yang tinggal? 2 tambah. Okey, ni tak ada nombor ni cikgu. Ni maksudnya ada 1 di hadapannya. Okey, 2 tambah 1. Okey, ni adalah bentuk faktor. Okey, kita ambil yang sama, kita keluarkan dan kita masukkan dalam bracket apa yang tinggal. Okey, so contoh soalan ni. Okey, ni ada apa yang berdarab dengan dia? Ni contohnya 2x tolak x kan kat sini. So 2 tadi kita keluar, x. 2 ni 2x tolak x. So x ni kita dah keluar. Tinggal apa ni? 3 kuasa 2, 3 kuasa 2, 9. Tolak, ok ni cikgu ni tak ada apa-apa ni. Tak ada apa-apa. Haa, yang tak ada apa-apa tu maksudnya dia ada 1 dengan dia. Ok, bila awak tengok dekat dia punya N ni tak ada plus minus, kita letakkan bracket 1 dekat sebelah ni. Macam ni. Ni untuk guide kita. Ok, so maksudnya dia akan jadi 9 tolak 1. 3 ni tu depan, 9 tolak 1. Ok, tambah, tambah 15. Okey, tadi kita keluarkan 3 kuasa N ke depan. Apa yang tinggal? 15 dengan 3 kuasa negatif 1. 15 dengan 3 kuasa negatif 1 ni sebenarnya dia berdarab kan? Ni darab ni, ni darab ni. Kan? Ha, okey, sekejap. Saya mungkin tersilap sikit. Okey, cuba kita kembangkan ni kejap sebelum saya faktorkan tadi. Dia akan jadi apa? Saya takut ni silap. Okey, 3 kuasa N darab 3 kuasa 2 tolak 3 kuasa N tambah 15. Okey, ni bila darab dia akan jadi 3 kuasa N darab 15. Darab, eh betul lah. Darab dengan, okey tak apa, 1/3. Ha, saya simpulkan. Okey, so betul lah saya buat tadi darab je sebab saya ingat ini tambah. Okey, darab, darab macam semua. Okey, so macam saya cakap tadi, 3N apa yang sama kita faktorkan. Okey, keluarkan 3N. 3 kuasa N. Okey, so 3 kuasa 2 adalah 9. 9 tolak, dekat sini dia tak ada member kan, 3 kuasa N. Dia tak ada member, so kalau tak ada member, kita letak je tolak 1. Kalau dia tambah, tambahlah. Kan, kalau dia tak ada member, kita letak je 1. Jangan awak biarkan kosong, jangan terus 9 tambah 15. Tertinggal lagi kat sini, kan? Okay, dia kalau dia tak ada member, maksudnya dia ada nombor 1. Ingat tu, tak ada member, ada nombor 1. Okay, so 9 tolak 1 tambah. Okay, 15 darab dengan bahagi 3 dapat apa? 5 cikgu. Okey, 5. So dia akan tambah 5. Okey, bila kita simplifikan dia, kita akan dapat 3 kuasa N. 9 tolak 1. Berapa tu? 8 tambah 5. 13. Okey? Nah,
So bila dah memudahkan, inilah bentuk dia. Ataupun tak semestinya tulis macam ni, boleh jadi 13 kuasa 13 darab 3N. Ha, macam ni pun boleh tukar bracket. Okey, tak ada masalah. Okey, so ini saja untuk hari ini. Kita belajar index. Mudah tak? Ini teaser last kali. Okey, mudah tak index? Index lah selalunya student selalu cakap, cikgu susah lah index. Okay lah, susah index dan log. Lagi-lagi student form 5, orang tak ingat macam nak buat ke apa, saya tak sure lah. Okay, tapi tak apa, kita boleh mudahkan dia. Practice makes perfect, insyaAllah. Bila awak practice banyak, awak tengok banyak banyak bentuk soalan, awak boleh buat. Okay, so jangan lupa share video ni. Ada dia? Share video ni, follow, subscribe. Cik, subscribe macam video YouTube. Sekejap, share. Share, masuk grup Nutscore SVM. Lepas tu join PTTI punya IG. Okay, apa lagi? Lepas tu join seminar. Masuk apa-apa nak tahu lebih lanjut, masuk website tu www.nutscoresvm.com. Okay, so itu sahaja. Terima kasih semua kerana menonton. Saya really appreciate. Kita jumpa lagi next video, InsyaAllah. Assalamualaikum.